kasih pengacara majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, salam sejahtera, salam sabah madjaya. Yang berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Pitingan, Timbalan Ketua Menteri 2, Menteri Pertanian dan Perikanan Sabah, Ahli Parlimen P180 Jeningau dan Adun N39 Tambunan, kedua-dua sahabat saya, Edio Pembangunan dan Pentadbiran, sahabat saya BPM, Tuan Alexius Kiok, Pak Kursi JPKK, penyelaras program pada petang ini, sahabat saya Tuan Justin Seding selaku Setiausaha Perhubungan Awam, kepada Yang Berhormat DSP, semua ketua-ketua jabatan negeri dan persekutuan, pemimpin-pemimpin adat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Saya mengambil masa sekejap saja dulu. Kita lewat sudah ini, petang sudah, ada sudah isyarat bilang kelaparan sudah kawan-kawan. Oke, pertama-tamanya saya ingin mengucapkan terima kasih atas jemputan ini, dan juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat DSP atas kehadiran ke kampung ini untuk kali keduanya. Saya masih ingat pertama kali Yang Berhormat DSP datang kampung ini, dia bilang kampung ini kampung kayangan. Jadi saya melihat kepimpinan kampung sini coba melihat istilah ini, saya nampak ada sentimental value di sana. Coba kamu pikir-pikir, kalau kamu panggil ini kampung Pakak, barangkali kampung Pakak Kayangan Kawat. Itulah saya nampak, ambillah sebagai satu kenang-kenangan nama yang Datuk Seri berikan pada bulan Februari, kalau saya tidak silap, baru-baru ini kan. Jadi coba kamu pikir-pikir itu supaya lain kali jadi kenangan itu. Kenapa dipanggil Kayangan? DSP yang panggil kampung ini sebagai kampung Kayangan kan. Jadi coba pikirkan semula lah, adakah ini sesuatu yang perlu diletak pada itu. Saya rasa ini nampak Datuk pun cakap tadi, woi macam paradise nih kampung dia bilang. Nah, main kayak itu. Jadi hari itu Kayangan, sekarang paradise sudah. Jadi pikir itu, saya nampak kalau saya di sini saya sudah kasih nama nih salah satu, sama ada paradise ataupun Kayangan. Nah, pikir semula. Yang berhormat DSP, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kami sebagai pemimpin-pemimpin ketua-ketua jabatan, saya sebagai pegawai daerah, kedua-dua penolong pegawai daerah saya, kemana-mana saja pergi, yang penting DSP ada, saya akan bawa kedua-dua EDO. Bersama kita adalah daripada JKR, saya kata mesti datang, sebab pertama Datuk akan mesti minta briefing pasal jalan ini, sebab isu paling utama di Mukim Kirakat ini jalan raya. Jadi JKR mesti ada. Untuk JPD, jalan penghubung desa, pejabat daerah boleh jawab. Tapi berkenaan tentang jalan raya, anda JKR ataupun di bawah konsesi, JKR boleh jawab kalau ada pertanyaan. Dan kami sebagai ketua-ketua jabatan, Yang Berhormat DSP dan tuan-tuan dan puan-puan semua, kami sentiasa berpikiran dan mengambil berat tentang apa jua aspirasi Yang Berhormat DSP. Saya masih ingat masa kami mesyuarat jawatan kuasa tindakan pembangunan daerah beberapa kali sebelum ini, DSP punya aspirasi ini. Pertama, dia mau melihat Tambunan ini maju. Nah, itu salah satu aspirasi Yang Berhormat DSP. DSP mau melihat Tambunan maju dan berjaya. Dan kami sebetulnya dengan DSP telah pun bermusyawarah dalam menentukan alat tuju dan plan pembangunan Tambunan untuk 10 tahun 2022 sampai 2010. Sepatutnya daripada 2021 lagi DSP, tapi kita telah pun mula pada baru-baru ini. Jadi harap-harap pada tahun ini, bulan ini dapat dilancarkan. Maka kita akan ada plan pembangunan daerah Tambunan untuk 10 tahun. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila plan pembangunan 10 tahun daerah Tambunan ini siap, ianya merangkumi
semua aspek, sama ada dari segi fisikal, infrastruktur, pelancongan, pembangunan, dan apa saja, sebab ianya telah dibincangkan secara meluas di kalangan kota-kota jabatan. DSP pun ada. Kami amat berterima kasih, jarang-jarang wakil rakyat bersama dengan kota-kota jabatan dalam merungkai, memimpin, memberi idea untuk memajukan satu-satu daerah. Syukur kita bersama-sama dengan DSP hari itu duduk sama-sama lagi, bergurau lagi sama-sama di sana. Malah Datu DSP juga yang menentukan, ini mesti siap tahun depan, ini mesti tahun berikutnya, begitu. Jadi kota-kota jabatan semua semangat untuk buat kerja. Jadi harap-harap ini akan menjadi kenyataan, dan mudah-mudahan dua orang saya punya penolong pegawai daerah ini akan meneruskan legasi, dan walaupun barangkali tidak lagi berkhidmat di daerah Tambunan selepas ini, tapi mungkin ada bantuan idea, bantuan lah, sama ada idea ataupun apapun bantuan boleh kita adakan secara di luar ataupun di mana-mana saja. Dan saya masih berpegang apa yang Datu SMS kan kepada saya, dia kata keep in touch, berarti sentiasa berhubung ada tuh kan, untuk kita memajukan daerah Tambunan, mudah-mudahan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dengan plan pembangunan yang akan siap itu nanti, siapapun pentadbir di daerah Tambunan, ianya akan berpandukan kepada buku tebal itu sebagai panduan. Jadi kalau sekiranya ditakdirkan DO pembangunan akan jadi DO, dia akan cek buku itu, oh ini lagi yang belum siap, kita bikin. Oh ini lagi belum siap, buat. Jadi begitu juga, selepas mungkin DO tiada, ada DO lagi yang akan bertukar, menggantikan tempat, dia akan cari lagi, oh ini lagi. Jadi tidak terpinga-pinga, siapapun DO yang akan menggantikan kami di sini, dia tidak akan terpinga-pinga, apa yang mau bikin, mula lagi dari awal. Tapi kalau ada plan pembangunan itu, dia cuma meneruskan apa yang telah dirancang dan sedang dibikin. Jadi saya bagi pihak kepimpinan kota-kota jabatan, kami amat berterima kasih kepada DSP, karena sebenarnya plan pembangunan ini sudah lama dirancang. Tapi bila DSP sudah dibagi taklimat, apa semua, DSP telah berbesar hati menyumbang dan memberi gerakan kepada kota-kota jabatan untuk menyiapkan plan pembangunan Tambunan ini. Dan sekarang dalam proses akhir, mudah-mudahan sebulan 2 bulan lagi DSP kita akan lancarkan buku plan pembangunan ini untuk tatapan kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya telah dengan kota-kota jabatan juga telah bekerja keras. Di masa kepimpinan DSP kita telah mengambil maklum semua permohonan-permohonan daripada JPKK, daripada ketua-ketua kampung, pemimpin-pemimpin masyarakat, seperti ketiadaan jalan raya di kampung-kampung, ketiadaan dewan-dewan di kampung-kampung, ketiadaan macam-macam lah infrastruktur seperti gravity, water, segala apa semua. Di peringkat daerah kita telah pun dokumentasikan. Di peringkat daerah kita telah pun menyenaraikan mana-mana bidang yang di bawah pejabat daerah. Manakala mana-mana yang di bawah bidang JKR dia akan dokumentasikan. Di bawah JPS dia dokumentasikan. Di bawah jabatan air dia dokumentasikan. Semua ini ada di tempat jabatan masing-masing, anytime boleh diminta bila-bila masa, dan apabila DSP meminta kami boleh bagi bila-bila masa. Dan baru-baru ini DSP telah pun meminta kepada pegawai daerah untuk menyedaraikan jalan raya yang belum telah belum diselenggara, belum dinaik taraf. Kita paham yang diminta itu adalah jalan raya yang di bawah sediaan pejabat daerah, khususnya JPD, jalan penghubung desa. Untuk pengetahuan DSP, ini semua ada dalam kami punya rekod, dan kami sentiasa mengemukakan kepada pihak-pihak berkenaan untuk menyelenggara jalan-jalan ini ke pihak-pihak berkenaan seperti KPLB, JKM, MOF, KPLB Negeri, dan persekutuan. Dan kita juga maklum
kadang-kadang kelulusan itu cepat, kadang-kadang kelulusan itu lambat. Mana-mana kelulusannya lambat, kita akan follow lagi pada berikutnya. Mana yang cepat, syukurlah ada beberapa kampung yang telah dapat kelulusan dengan segera. Begitu juga dengan permohonan-permohonan PPRD di peringkat kampung-kampung. Semua senarai ini DSP ada di peringkat pejabat daerah, dan mudah-mudahan pada tahun ini kita akan dapat limpahan projek ataupun peruntukan PPRD yang lebih banyak daripada sebelum-sebelum ini. Mudah-mudahan, saya yakin dan percaya DSP telah pun memperjuangkan isu ini di peringkat atasan, sebab kita di daerah Tambunan walaupun kita terkeluar daripada senarai daerah yang dikategorikan sebagai daerah miskin, tetapi kita ambil tahu bahwasanya pemohon-pemohon rumah PPRD di Tambunan adalah antara yang terbanyak. Dalam senarai kita ada 1.500 di pejabat daerah sekarang, dan apabila pemutihan ini akan diadakan, saya yakin ianya akan bertambah DSP, ianya akan bertambah, dan ini yang kita ambil perhatian. Mudah-mudahan dari masa ke masa permohonan-permohonan ini kita akan kemukakan ke pihak atasan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, akhirnya saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi. Saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak kepada DSP karena saya telah diberi peluang untuk bekerja bersama-sama dengan DSP di daerah ini. Mudah-mudahan suatu hari nanti masih dapat bekerja sama dengan DSP lagi di depan yang lain. Itu saja, sekian dan terima kasih.